Apabila kita ikrar dah, mengaku dah, kata masalah ibadat ni ni asal dia haram, wajib kena ada suruh daripada Tuhan ataupun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baru kita boleh buat kerja. Tiba-tiba orang mari tanya kita, lepas tu kalau kita buat lagu ni mana dalil lari? Ha, tu silap perut, panggil balik perut tu lagu tu, tu. Gi tanya benda asal. Asal tak boleh tanya. Seperti matahari tinggi, lepas orang tanya kata, mana dalil kata matahari tu tinggi? Nak jawablah mana? Ha, jadi buku. Ya asal masalah ibadat, tak boleh kita buat kerja. Kena tunggunya syarak suruh kita. Kita pergi tanya kata, mana dalil, mana kata kita tak boleh nak buat kerja? Seolah kata kita tanya benda hak yang tidak. Salah. Misal supaya saat ini tu, dia pergi kata matahari duduk atas pada dia. Lepas dia tanya, mana dalil kata matahari duduk atas? Tak nak jawab lah mana. Ha ni masalah yang tak faham ni. Orang kita terpaksa kita, mana dalil lari kata tak boleh buat rengka air ni? Mana dalil lari kata tak boleh buat 7 hari ni? Tak boleh buat 40 ni? Gitu gini. Ada nak tanya kata hak duk buat ni masalah ibadat ke adab? Kalau buat masalah al-adab, dia tak ada pahala. Tak ada sawab, tak ada pahala. Pahwa tadi nak pahala tak? Nak. Ha. Kalau nak tu rupa kata nak buat ibadat. Ha, baik. Pahwa ibadat ni ni, mana dalil suruh? Dia kena tanya kot tu. Mana dalil suruh? Jangan kita duk peher kata apabila kita nak buat ikut kita. Sebab masalah ni kita peher satu perkara. Orang kata tak peher masalah amal ibadat ni asal haram, asal tak boleh. Kita tak peher gini-gini ni. Satu lagi misal. Ha, saya seminit insya-Allah. Umur orang tu kan. Asal ni boleh kita masuk tak? Tak boleh. Dok pitu dok gerahong gitu pun tak boleh masuk. La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Jangan masuk rumah orang selama mana orang tu tak izin ataupun kita wisalah pada tuan rumah. Kalau tak izin tak boleh masuk. Lepas tu asal pada masuk dalam rumah orang tak boleh masuk. Pintu dok buka gitu. Tak boleh masuk. Kalau orang hak pesing mahlah kita sebut ni orang tak reti gang kata. Masuk dalam rumah orang. Kata, masuk apa dalam rumah orang ni? Ha, tak ada dalil lari lah atas tu. Kata, ham, kau. Dia kata, tak ada, tak boleh, jangan masuk. Tak ada dalil lari ni. Tak ada lari lah atas ni ni. Habis tu aku masuk. Cuba tanya, kata, kita nak talk tu email boleh tak orang pasal tu? Ha? Nak talk tu khotik boleh tak pasal tu? Tak boleh. Sebab tak sempurna. Juga dalam masalah amal ibadat asal tak boleh. Ha, apa tak boleh? Kerana Nabi kata, kerana Tuhan kata, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasanah. Bagi Nabi itu adalah contoh teladan yang baik. Ha, mana kata nak buat amal ibadat, kena turut dia. Apabila kata kena turut dia, kena tahu daripada dia. Barulah kita boleh nak buat kerja. Kalau tak, tak boleh. Ha, tak letih lah kita. Ni nak rajin benda orang tak suruh. Ha, ni masalah ni. Ha, ni masalah. Dan insya Allah kita akan masuk lagi pada muka 31 tu pada hisah yang lagi akan datang. Biiznillahi ta'ala.